Bila dah kenyang, benda yang kau cari next mestilah dessert. Hari ni aku nak tunjuk cara cari dessert yang best and murah. Setiap kali datang Jepun, aku mesti cari dessert caramel pudding ni. Ha, ni lah caramel pudding tu. Kat Malaysia tak ada tau. Pudding ni pun antara favourite orang Jepun jugalah. So, sebab tu selalu habis stok. Okay, roti kat sini dibuat fresh tiap-tiap pagi. And kalau korang lelaki, korang boleh jumpa kuih dorayaki ni. Ni lah favourite Doraemon tu, yang ori tu di inti kacang. Tapi yang ni di inti margarine and maple. Tapi paling sedap is strawberry and chocolate lah. Tapi careful juga sebab lembu kaki pendek pun ada juga sini. Ni simbol untuk albabs tu. Overall, Famima kat sini jauh lagi meriah dari Malaysia. Banyak je benda boleh makan, so pilih-pilih lah ya. Kalau korang nak lebih banyak video menarik, boleh follow IG saya sekarang.